jom kita selami satu babak yang sangat penting dalam sejarah kita iaitu pembentukan tanah melayu ini bukan cerita yang lurus tau sebaliknya ia adalah satu pertembungan antara dua visi dua blueprint yang sangat berbeza tentang rupa bentuk negara kita di masa depan cuba bayangkan sekejap Perang Dunia Kedua baru saja tamat, keadaan masih kelam kabut dan soalan paling besar masa itu bukanlah sekadar apa nak buat lepas ni, tapi lebih kepada siapa kita sebagai satu bangsa dan yang lagi penting, siapa yang patut tentukan hala tuju kita. Dan semuanya berlaku dengan sangat pantas. Tengok ni, tahun 1946, British laksanakan Malayan Union. Serta-merta bantahan meletus di seluruh negara. Tutup. Tup, dua tahun kemudian, pada 1948, lahir pula Persekutuan Tanah Melayu. Jadi, apa sebenarnya yang terjadi dalam dua tahun yang penuh gejolak ni? Jom, kita rungkai. Okey, jadi segalanya bermula dengan satu cetusan. Satu tindakan oleh pihak British yang mencetuskan satu tindak balas berantai yang kesannya kita rasa sampai hari ini. Malian Union ni bukan calon-calon perubahan tau. Ia satu rombakan besar-besaran. British nak satukan semua negeri di bawah satu bumbung yang dikawal terus oleh Governor British. Apa maksudnya tu? Maksudnya, status tanah Melayu bertukar dari negeri naungan kepada tanah jajahan sepenuhnya. Dan yang paling kritikal, kedaulatan Raja-Raja Melayu hampir terhapus. Dan ada satu lagi isu yang betul-betul panas konsep kerakyatan yang dipanggil jus soli. Senang cerita, sesiapa saja yang lahir di tanah Melayu, tak kira asal usul, secara automatik akan dapat kerakyatan. Bagi orang Melayu pada masa itu, ini dilihat sebagai satu ancaman besar yang boleh mengubah wajah negara buat selamanya. Kata-kata dari almarhum Sultan Perak ni merumuskan segalanya. Rasa tidak puas hati dan terpaksa di kalangan raja-raja Melayu tu amat mendalam. Mereka rasa seolah-olah ditipu untuk menandatangani sesuatu yang menggadaikan kuasa mereka. Dan perasaan inilah yang membakar lagi api kemarahan rakyat. Tapi, penentangan ini bukan sekadar bantahan kosong. Dari kemarahan inilah lahirnya dua kem yang berbeza. Masing-masing ada blueprint atau pelan tindakan sendiri tentang macam mana rupa Malaya yang mereka mahukan. Okey, kita ada dua tim kat sini. Di satu sudut, kita ada jawatan kuasa kerja. Ini kira macam pihak establishment lah. Gabungan Raja-Raja Melayu, UMNO dan pegawai British. Di sudut yang lain pula, kita ada satu gabungan yang lebih radikal iaitu Putra MCJA yang menyatukan nasionalis Melayu dengan pelbagai kumpulan bukan Melayu. Dua kumpulan dengan dua visi masa depan yang sangat berbeza. Jadi apa pelan jawatan kuasa kerja ni? Mudah saja. Mereka nak undo apa yang Malayan Union dah buat. Pertama, pulihkan balik kedaulatan raja-raja. Kedua, lindungi kedudukan istimewa orang Melayu. Dan paling penting, ketiga, ketatkan semula syarat-syarat untuk dapat kerakyatan. Mereka mahukan sebuah persekituan tapi mengikut acuan mereka. Okey, sekarang kita tengok pihak lagi satu. VC Putera MCJA memang lain betul pelan mereka lebih progresif. Mereka nak satukan Malaya dengan Singapura, wujudkan kerakyatan yang sama rata untuk semua, angkat bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan dan jadikan raja-raja sebagai pemerintah berperlembagaan. Ini satu anjakan yang wow, sangat besar untuk zaman tu. Dan visi orang ni bukan sembang-sembang kosong tau. Mereka siap bentangkan satu dokumen yang sangat terperinci yang dikenali sebagai Perlembagaan Rakyat. Dalam perlembagaan rakyat ni ada macam-macam idea yang jujurnya agak ke depan. Contohnya, ia mencadangkan satu kerakyatan tunggal yang dipanggil Melayu. Konsepnya, semua orang yang setia pada Melayu akan dipanggil orang Melayu tak kira bangsa. Menarik kan? Ia juga mahukan kerajaan bertanggungjawab kepada rakyat dan bahasa Melayu jadi bahasa rasmi tapi walau macam mana hebat pun pelan ni, British dah buat keputusan. Mereka tolak mentah-mentah perlembagaan rakyat dan pilih untuk teruskan dengan cadangan jawatan kuasa kerja. Bagi Putra MCJA, ni dah kira macam pintu ditutup depan muka dan mereka takkan biarkan macam tu je. Jadi apa yang mereka buat? Mereka guna satu senjata protes yang sangat berkesan, hartal. Hartal ni bukan mogok pekerja biasa ya. Ini kira macam satu negara buat shutdown secara aman. Kedai tutup, kilang berhenti operasi, ekonomi lumpuh. Tujuannya satu, untuk tunjukkan penentangan secara besar-besaran dan mereka betul-betul lakukannya. Bayangkan, pada 20 Oktober 1947, satu Melaya jadi senyap dengan sokongan kuat dari Dewan-Dewan Perniagaan, bandar-bandar utama seperti Kuala Lumpur, Ipoh dan Pulau Pinang lumpuh sepenuhnya. Ia satu tunjuk perasaan perpaduan yang memang luar biasa. Tapi, ia masih tak cukup untuk ubah fikiran British. Walaupun ada protes besar-besaran tu British tetap dengan pendirian mereka. Mereka teruskan juga dengan rancangan jawatan kuasa kerja. Maka lahirlah sebuah perjanjian baru yang akan menjadi tapak asas kepada negara kita sehinggalah ke hari ini. Inilah hasilnya, Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948. Ia sebenarnya satu kompromi yang besar. Pertama, Singapura tidak termasuk dalam persekutuan ini. Kedua, kedaulatan Raja-Raja Melayu dipulihkan dengan wujudnya Majlis Raja-Raja. Dan yang paling kritikal, syarat-syarat kerakyatan diketatkan semula. Prinsip Jusoli dihadkan dan syarat untuk memohon jadi warga negara jadi lebih sukar. Jadi, apa maknanya semua ini? Adakah ini penamat ceritanya? Bukan. Sebenarnya, Perjanjian 1948 ni bukanlah penamat. Ia adalah permulaan. Ia adalah tapak asas yang akan membawa kita selangkah demi selangkah ke arah kemerdekaan. Kalau kita tengok betul-betul, kompromis 1948 ni macam ada give and take. Ia pulihkan semula kedaulatan raja-raja dan kedudukan istimewa orang Melayu. Tapi pada masa yang sama, ia tetap wujudkan satu laluan, walaupun lebih ketat, untuk orang bukan Melayu menjadi warga negara. Inilah rangka kerja yang jadi asas kepada kerjasama pelbagai kaum di masa depan. Jadi, ingat tahun ni, 1948. Ini bukan sekadar nombor. Inilah tahun di mana acuan negara kita mula dibentuk, di mana rangka kerja perlembagaan yang kita kenal hari ini mula mengambil tempat. Dan dari acuan 1948 inilah kita terus bergerak ke depan. Tak sampai 10 tahun pun, pada tahun 1957, kita merdeka. Perlembagaan merdeka kita tu dasarnya banyak datang dari sini dari perjanjian tahun 1948. Jadi apa yang kita boleh ambil dari semua ni? Inilah poin utamanya. Walaupun blueprint perlembagaan rakyat tu tak jadi kenyataan, pertarungan idea antara dua kumpulan ni sangatlah penting sebab ia melahirkan satu kompromi dan kompromi itulah Persekutuan 1948, satu formula yang cuba mengimbangi pelbagai kepentingan untuk membina sebuah negara. Dan ini membawa kita kepada soalan terakhir untuk anda fikirkan. Rangka kerja yang dibina pada tahun 1948 tu, kompromi antara tradisi dan perubahan, antara hak istimewa dan hak bersama, macam mana asas yang diletakkan lebih 70 tahun lepas ni masih lagi membentuk politik, masyarakat dan identiti kita sebagai sebuah negara hari ini?